Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera semua, Cik Palong. Apa-apa Cik semua? Terima kasih banyak-banyak kerana pemai tengok di channel Kebun Abah. Tengah Palong duduk misi-misi rumput, Palong dapat call dari kawan-kawan kita, Cik. Dia telefon, dia nak mai ke Kebun Abah ni. Palong dengan berbesar hati, Palong alu-alukan kedatangan dia sebab kami dah deal dah. Lebih daripada sebulan lah dia duk cari Pak Long, dia hantar mesej kat Pak Long, dia kata nak main ambil ni apa benih-benih rumput nepal. Pak Long kata mai Pak Long cukup banyak benih rumput nepal. Ada yang Pak Long dah letak di sebelah sini ni, ada yang pandan ada sebelah sana, yang sebelah belakang sana tu Pak Pa cuma nak ambil daun saja. Benih kita bagi kat kawan kita. Siapa Cik? Jom kita pergi ambil dia Nuh di depan kilang sawit Carut Puting. Let's go. Tu dia dah ada dah. Pak Long rasa dia tu naik Frontier tu. Assalamualaikum Cik Zul. Jom Pak Long kona kat. Nak bawa pi. Kalau nak petua pi ke kebun Abah ni memang tak boleh je. Memang sesat lah. Seorang je sampai tanpa petua Pak Long, iaitu Pak Ngah. Pak Ngah kebun didik. Jom. Seronok juga kadang-kadang ada di kalangan kita ni yang main melawat Pak Long. Walau bagaimanapun Pak Long minta maaf banyak-banyak kat hangpa semua. Pak Long tak dapatlah nak letak nombor telefon Pak Long di YouTube ni. Kalau macam atuk tu dia tak apalah, dia buat bisnes. Pak Long ni Pak Long kerja biasa-biasa saja. Pak Long tak maulah privacy Pak Long pada waktu malam kok-kok hangpa telefon apa. Bukan maksud Pak Long kacau, tak. Kalau hangpa nak menghubungi Pak Long, buat macam Cik Zul ni. Macam mana dia buat? Dia pergi ke FB Kebun Abah, Facebook Kebun Abah. Dia hantar messenger kat Pak Long. Bila Pak Long kata Pak Long rasa perlu, Pak Long akan bagi nombor telefon Pak Long dan kami pun kontak. Macam tu lah. Kalau hangpa betul-betul memerlukan Pak Long ataupun betul-betul nak jumpa Pak Long, ada hal sesuatu, pergi ke FB Kebun Abah, hantar messenger kat Pak Long. Pak Long insyaAllah akan balik balik. Jom kita pergi sana, jom. Pak Long terpaksa bawa Cik Zul masuk ke jauh. Bukannya tak boleh masuk ke rumah Abang Jo. Boleh, kereta dia boleh lah. Kereta Pak Long ni tak boleh. Sagi room lekat dalam selut tu. Haru. Ni ha. Bila jalan jauh macam ni ya, habis bercalang kereta. Dia. Tapi alhamdulillah masih boleh sampai ke kebun. Okey Cik, sampai dah ke kebun apa. Pak Long nak parking di luar bagi Cik Zul masuk ke dalam sebab nak angkat benih-benih nepal tu. Okey, Pak Long parking kat sini, parking kat sini. Okay. Cik, sampai dah Cik. Cik Zul. Selamat datang. Ya, yeah, yeah. Selamat datang. Jom. Itu kita nak ambil rumput nepal. Rumput nepal di sini ada dua jenis. Pak Long nak bagi dua-dua sekali. Satu jahat jenis tinggi tu. Tu. Ni benih ni. Benih ni. Hak ni kita boleh cangkir lagi. Di sini. Satu lagi jenis pandan tu. Pandan tu yang rendah tu. Ha, rendah tu. Tapi pandan ni memang bagus. Dia kurang efisien lah. Dia punya pengeluaran tu sikit. Daun dia tu sikit. Tapi dia lembut. Tapi dia lembut. Dia lembut. Mungkin dia lebih sedap. Kalau untuk anak, dia lebih sesuai. Tapi kalau yang hak tu. Kambing lembu yang tinggi tu. Kambing lembu hak tinggi tu. Hak belakang lau tu. Kita ambil dua-dua. Mula-mula kita ambil yang pandan. Tapi kalau yang pendek ni, kena mesin tak? Kita pangkas ya, dia naik eh. Pangkas dia naik eh. Tak mana kalau kita nak bagi itik ke benda, kena kena mesin. Itik tak boleh. Memang kena je. Itik ni dia jenis, dia jenis apa, sudu-sudu kan. Dia tak dapat nak sudu tu. Tapi kalau ayam mungkin kita boleh
pangkas, kita terbalikkan ikat. Tapi ayam Pak Long tak mau makan ni. Tak tahu pun jenis-jenis ayam. Campur. Kalau ayam kampung mungkin makan lah. Tu lagi tak mau tu. Hak jenis pacong. Pacong ke pacong ya tu. Kita ambil yang ni dulu. Jom. Ayam ada lomen brown. Lomen brown. Cabut macam tu je kot. Cabut boleh. Dia senang je. Apa kita letak atas ni? Tak ada. Ni. Main tu lah. Cabut. Keluar lah. Okey, cik. Ni adalah rumput napier jenis pandan. Jenis pandan ni dia lebih lembut. Mungkin lebih sedap macam perlu cakap tadi. Dan dia tidak mempunyai apa daun yang banyak. Tapi dalam kajiannya, kadar protein lebih tinggi daripada rumput napier yang kita nak ambil lepas ni. Okey, beres Cik Zul. Siaplah ni. Cik Zul main ambil ni cadang-cadang nak bela apa? Benda kambing. Ada kambing dah ke baru nak mula? Ada, baru nak mula. Cantik-cantik. Palung tak jadi. Dia kena bagi tumpuan. Ini. Kacang Palung ni part time ni payah. Macam Cikgu Tempur tu di sana tu, dia dekat dengan rumah. Dia tepi rumah. Jadi pun pengalaman dia pun banyak. Okey, settle bahagian ni. Okey, ni eh. Okey. Rumput napier. Napier pandan. Daun dia macam daun pandan, cik. Dia memang kena siram hari-hari tu kan? Mula-mula tak payah siram, dia naik terus. Rumput napier ni, cik Zul, sekali tanam ya. Tak mati-mati. Pangkas naik, pangkas naik, pangkas naik. Lepas tu sesekali tu pegang segenggam baja tu pro sekali macam tu ya. Tak payah siram. Memang dia akan naik. Mungkin mula-mula tu kena siram sikitlah. Kalau bukan musim hujan kan. Kalau nak pergi tengok rumput napier di belakang lau ayam, tengok macam mana, boleh ambil ke tak boleh ambil ke. Macam Pak Paul dia nak bagi atas ya. Oh boleh cik, boleh. Cantik sangat ni cik. Angkat perdu-perdu-perdu je ni. Perdu. Cik, perdu macam ni lah kita mau. Lagi cantiknya kita korek keluar satu perdu, balik buh hak ni saja. Tak usah duk tanam dengan apa batang dah. Lagi cepat naik. Okey cik, di lungguk sampah ni. Apa ingat dah dulu? Pak Long tauk-tauk tanam ni ya. Ni semua dia ni. Cik Zul balik tanam, tanam terus dia punya perdu ni. Buat tu gali bubuh perdu terus. Tak payah guna batang-batang dah. Okey, kita ambil yang ni. Sat Pak Long cangkui. Macam ni balik masuk macam tu terus. Belah buah ke macam mana kan? Itu letak ya ni. Pak Long buat kebun 3 tahun lah, tapi tak macam orang. Sebabnya Pak Long mula dari hutan. Hutan, memang mula dari hutan. Hutan teruk pada hutan belakang tu je. Jadi bila nak tolak tu ambil masa 5 bulan untuk nak cerahkan. Jadi kalau betul-betul buat tu baru 2 tahun lebih sikit-sikit lah. Ada tanam pokok-pokok ni ya. Ni semua untuk masa pencin nanti ya. Tak ada apa, tak ada apa hasil-hasil. Ya, pokok buah adalah pokok serai sikit-sikit. Okey, jom Pak Long bawa Cik Zul ke belakang sini. Hak belakang ni bekas Pak Pa ambil. Hati-hati kok tu, kok ni ya, kok ni. Walaupun semak. Ha, okey. Kita ambil ni, yang ni. Ambil satu perdu besar tu. Bismillah. Allahu Akbar. Kena potong tengah tu tak? Ha? Besar sangat sudu.
Allah. Cepi je tu. Apa nak buat kan ni? Tak apa, takut terlucut. Oh, se eh. Oh. Kolam tu mana ni? Tu pula tu kolam. Di sana. Oh. Nak kena bersihkan dulu. La ilaha illallah. Bismillah. Dia lebih kurang daripada tebu. Kalau rasa ni mana? Sebab tu kambing suka. Kita yang tak nak makan. Dia nak dia ada air tu. Ha. Okey. Oh, ya Rabbi, Cik. Nak korek keluar satu tu pun. Cik Zul, yang Pak Long bagi ni. Ni peradu. Mau mau ni tak? Batang dia mau tak? Tak payah ni je. Kotong sikit-sikit kat mana-mana. Tanam. Ha, ni lagi cantik. Biar dulu. Ha, biarkan dulu. Jarak sikit lah tanam. Dia kurang dalam satu satu langkah lah. Satu langkah gitu lah. Kalau kita bela dia elok-elok. Kalau kita bela dia elok-elok tak apa. Ni masalah hak balung tu. Yalah, dia bercantum. Ha, dia dah bercantum dah. Cik. Jona, main sini. Okey ke? Oh. Kita pergi tengok telur ayam. Kalau ada boleh ambil. Mari kak kita tengok telur ayam. Kalau tak buka lagi telur ayam ni. Kita pergi tengok. Ada. Sebab kemarin belum tak main. InsyaAllah ada. Ayam ni kalau Cik Zul nak. Di kawasan ni Teluk Sentang dah jual. Ha. Tengok dalam Facebook. Facebook jual beli ayam penelur. Saya tak pasti, tak kalau tak pasti. Tapi dia je murah, RM8 tu biasa lah. RM8 ha, sekok. RM8 sekok tu harga-harga okey lah. Dulu bulan. Ha? Umur dia berapa? Seminggu. Umur seminggu. Itu lomeng brown lah. Ni lah kata lomeng brown. Mari adik. Bang, mari sini. Mari tengok. Mari tengok ni kalau nak buka. Ya, ha. Dia gemuk-gemuk macam tu. Ha, habis sana. Dia manja. Mari turun, Cik. Ya, Pak Long 8 ekor sampai boleh jual ya. Betul. Ha. Ayam dia dia nama Lomeng Brown. Lomeng Brown ni bapak dia RIR yang macam Atuk Farm bela tu. Mak dia warna putih. Plymouth apa tu? Rock. Bila dia keluar telur, telur dia menetas. Senang je nak beza antara jantan dengan betina. Jantan akan ikut mak dia. Semua akan jadi warna putih. Manakala warna hak betina ni diikut pok dia. Jadi brown-brown macam ni. Oh, pok dia warna brown. Pok dia warna brown-brown macam ni. Pok dia lagi brown. Ni ni. Jadi mudah lah. Kalau orang jual tu dah tentu dah. Betina. Mai tengok. Mai cik. Mai tengok. Mai sini balong lagi. Oh, alhamdulillah ada je. Mai cik tu, mai cik tu. Ha ni. Ambil. Belum lagi pegang dulu. Pegang dua tangan. Telur baru weh. Telur baru. Baik jatuh. Tu. Ha nah. Baik jatuh. Ini sehari ni. Sehari 8 biji ah. Ya? 8 biji. Maksimum sehari 1 biji. Ada lagi ni. Ha ya.
Mana hari-hari 8 biji ya? Ah, ya 8 biji. Ah, okey. Kalau biji, berapa biji tu? 10 biji. 10 biji ya. Nah. Nah, 10 biji. Ah, okey, jom jom. Alhamdulillah dapat telur baru. Oh. Telur baru ni kalau beli, kalau beli pecah, dia macam jelly. Telur, telur kuning dia tu, di tepi dia tu jelly. Ah, dia tu. B lagi, A lagi besar. A besar pun. Okey, alhamdulillah dapatlah. Ni belum bagi keluar dulu, biar dia makan-makan aku luar dulu. Best lah adik. Best lah. Boleh pegang dia? Boleh pegang dia tu. Tu. Dia pegang. Boleh pegang dah. Dia tak batuk. Dia dia montel-montel macam ni ah. Gemuk-gemuk. Ni bila dah 3 tahun. 3 tahun. Bila 3 tahun nanti ayam pencin yang jual kat kan sehari pasal malam itulah ayam dia. Tapi daging pun sedap kalau tu. Daging dia, dia tak boleh goreng. Dia kena buat rendang-rendang macam tu. Dibiarlah macam ni. Syok lah main lah. Ini kan. Ni nak buat lauk baru ni. Setelah ni sebab anak di rumah tu dah besar lah. Hati-hati. Tajam. Hati-hati tajam. Dik. Tajam. Main duduk ni. Ada sawah masuk dalam tu. Lepas tu panggil bomber itu ni. Lepas tu kalau kita buat macam ni selamat lah. Buat law macam ni. Baik, kalau nak lepas masa kita ada, tak ada memang kita kena, memang kena kurung. Anjing yang paling sakit hati orang main ambil sampai dalam ni. Itu jantan ada dua ekor. Tak boleh nak buat apa. Dia kalau orang dengan kera habis. Memang tak boleh nak buat apa. Halo, halo, halo dia. Seronok dia mai. Bu nak apa? Eh, ambil ni, ni. Lipa, lipa. Nak pakai? Jom, jom belum bawa jom. Mai. Dia kena tinggal. Nanti mai lain. Kalau ada apa-apa, mai lain. Banyak lagi rumput nipir belah-belah sana tu tak tempah lagi. Kat belah belakang tu ada lagi. Kalau belah ayam nanti, kalau ada lah belah ayam nak ambil apa benih ketum ayam pun ada itu. Selesai. Tolong ajak Cik Zul pergi ambil rumput pandan sampai ke rumput di belakang sana tu. Nanti kalau lain kali mai lain. Kalau okay, nak apa-apa okay, mai lain. Okey, nanti kita jumpa lain lah. Terima kasih banyak-banyak. Sama-sama. Cik, kalau rasa cukup dulu video untuk kali ini. Jumpa lagi dalam video-video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.